Dalam 7 hari Zuhal petang ini, gempar Ahmad Maslan dedah ada calon beri rasuah untuk raih undi. Berita sepenuhnya, Setiausaha Agung UMNO Datuk Seri Ahmad Maslan mendedahkan terdapat calon memberi rasuah dalam bentuk wang ringgit kepada pengundi bagi meraih seruan pada pilihan raya negeri PRN Melaka. Mengutip laporan Malaysia Post, Ahmad Maslan berkata, setakat ini pihaknya sedang mengumpul bukti mengenai kegiatan memberi sogokan kepada pengundi. Beliau dalam satu temu bual secara langsung bersama sebuah portal berita hari ini mengulas lanjut, ada satu laporan RM50 dan ada pula laporan beri RM100 kepada pengundi. Pagi ini saya dapat laporan daripada Presiden Friends of BN, beliau dapat laporan daripada JR Jalinan Rakyat, katanya RM300 di satu Dewan Undangan Rigidun yang tertentu. Justru beliau berharap laporan yang dibuat disertakan sekali dengan bukti wujud kegiatan membeli undi dalam kalangan calon parti tertentu. Bagaimanapun, Setiausaha Agung UMNO itu menolak untuk mendedahkan nama parti calon yang didakwa terlibat dengan pembelian undi itu. Saya tidak mahu menyebut di kawasan mana, tetapi percayalah kami telah menerima laporan-laporan itu. Ia bukan BN, saya tidak mahu menyebut parti mana yang buat sebab kami mengumpul maklumat, katanya lagi. Susulan itu, Ahmad memohon SPR dan polis di Raja Malaysia PDRM meneliti isu pembelian undi yang di kalangan calon PRN Melaka. Mereka yang tidak suka perkara ini berlaku, saya harap tampil ke hadapan dan mengumumkan berserta bukti-bukti supaya perkara ini dihentikan, katanya. Sekian isu hangat petang ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe, dan kita jumpa lagi. Bye-bye.